Fagun. Oh, Fagun. पीछे देखो पीछे undi orang Fagun pet pilih kau tuh sih kau tahu baca wow how are you doing? Fine. What is this? Undi semua ibu di ulung, ada di kena loh kan? Dah ada nori. Jadi kotai? Janina. Kotai? Janina. Aku ndak opi fotografer. Fotografer. Jangan ozai. Mekaniknya jangan ozai mu ada salah itu. Wow. Udah jadi. Oh, ada tuh. Tang, marde. Kami dong. Itu ada. Jangan motor lion warang. Jangan.
Eka di dira falai. Ente dah.